Timbalan Yang di-Pertuan Agong Sultan Nazrin Shah bertitah, umat Melayu hari ini kelihatan semakin lemah kerana kehilangan semangat ukhuwah. Titah Sultan Nazrin, umat Melayu telah lemah jati diri dan hanyut dalam perlumbaan kebendaan serta mabuk di lambung gelombang persaingan kuasa. Budaya berpolitik yang sedang berlaku di bumi warisan bangsa ini telah menjelmakan ketaksuban baharu menghidupkan budaya asabiah, menganjurkan pemikiran yang lebih mengutamakan kesetiaan kepada kumpulan daripada kepentingan menerima kebenaran, mencanai minda yang lebih mementingkan kumpulan daripada kelangsungan ummah yang lebih menyeluruh. Umat Melayu Islam sedang terperangkap dalam perlumbaan mencunting arang sesama sendiri, masing-masing gairah menepuk air di dulang dan airnya semakin terpercik ke muka sendiri. Baginda Sultan Nazrin bertitah demikian pada majlis pengenaan watikah pelantikan Ahli Majlis Agama Islam Melaka MAIM dan hakim-hakim dan pendaftar Mahkamah Syariah Negeri Melaka di Hotel Equatoria Bandar Hilir. Hadir sama Yang di-Pertuan Negeri Tun Dr. Muhammad Khalid Yaakob dan Ketua Menteri Adi Zahari. Sultan Nazrin turut bertitah, Ibnu Qaldun meninggalkan catatan mengenai peristiwa perpecahan politik dan perebutan kuasa yang amat dahsyat berlaku di Afrika Utara dan Andalusia sehingga mengakibatkan kejatuhan tamadun dan pemerintahan Islam. Ibnu Qaldun menyaksikan kesediaan pemerintah melakukan apa saja untuk memastikan kuasa berada di tangan mereka, termasuk memperalatkan para ulama. Ulama yang pada era kegemilangan Islam bersifat jujur, bersifat ikhlas sebahagiannya kerana tergoda dengan kemegahan harta, jawatan dan gelaran, bertukar dan membenarkan diri menjadi pemanfaatan bagi kepentingan peribadi umara tersebut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila ditanya tentang manusia yang paling jahat, baginda bersabda, para ulama apabila mereka rosak. Terdahulu pada majlis berkenaan, seramai 21 penerima watikah pelantikan hakim syar'i dan pendaftar yang terdiri daripada 5 hakim mahkamah rayuan syariah serta seorang hakim mahkamah tinggi syariah.